buat ni sekarang pasal kita nak memastikan masyarakat yang maklumat yang tular ni sekarang supaya tidak tersebar semakin luas dan mungkin menjejaskan banyak negara. Klaim-klaim tu kita rasa tak sewajarnya dibuat. Sebab tu dalam hadir dalam siasatan yang kita akan membuat tindakan sewajarnya sebab ini setelah semua perkara yang kita bentangkan di dulu. Muhammad Rashid berkata demikian pada sidang media di Ibu Pejabat Mardi pada Rabu berikutan kekeliruan mengenai produk kunyit hitam yang ditularkan melalui laman media sosial. Beliau berkata Mardi hanya mempunyai kerjasama penyelidikan dan pembangunan R&D dengan syarikat Black G Sdn Bhd dalam menghasilkan produk makanan serta kesihatan berasaskan kunyit hitam berikutan perjanjian yang ditandatangani pada 2016. Dan pada 2018, Mardi dan Black G Sdn Bhd bersetuju mengkomersilkan produk hasilan R&D itu melalui perjanjian pelesenan teknologi di bawah jenama Black G. Namun Black G Sdn Bhd tidak mempunyai kaitan dengan syarikat Volten. Muhammad Rashid berkata Mardi turut menerima panggilan daripada pengguna produk DR4 berkaitan isu kesihatan. Justeru syarikat Volten tegasnya harus menarik balik segala promosi produknya yang dikaitkan dengan Mardi atau Black G kerana dikhuatiri akan mengelirukan pengguna serta demi kesihatan mereka.